Tiga perkara nak turunkan berat badan dalam cycling, iaitu first buat endurance. So dalam seminggu tu, at least satu hari tu ada dalam 3 jam, 4 jam ride, tapi tak adalah laju sangat, nak consistent. So nak lama and then consistent. Kalau boleh setiap hari lah nak kena ride. At least nak rehat pun seminggu sekali, macam saya seminggu sekali rehat. Lepas tu yang kedua, control portion makan. So makan tengok pada kayuhan kita lah. Tak boleh kata nak makan banyak melebihi apa yang kita kayuh. Lepas tu recovery lah penting. Tu rehat, tidur semua. So macam saya dah buat full time, so cepat sikit. So kalau orang yang kerja ke apa, kena pandai manage time lah. Dan masa 24 jam tu kena ada, at least kena cari masa untuk berkayuh lah. Malam ke ataupun pagi sebelum kerja ke, tu je lah. Kalau nak kira minimum tu 150-160 lah. At least 4 jam atau 5 jam sekurang-kurangnya. Tapi kalau buat yang mana kita sempat, at least setiap hari lah kalau boleh.